Apa nak makan ni? Apa yang dah siap dulu lah. So Noni boleh masukkan mi kat dalam tu. Dan saya nak hiriskan ayam ni. Sedikit bawang goreng dan sedikit daun bawang yang telah dihiris. Jadi inilah hasilnya mi goreng kicap bersama dengan ayam bijan. Tapi sebenarnya bagi punya part tu yang paling best tau bagi saya. Mak Ami masak memang seronok tapi bagi tu sebab diorang macam tak sangka. Lepas tu diorang macam stuck dalam jam. Lepas tu kita berlomba. Siapa yang habis dulu kat dalam bakul tu. Betul. Okey. Okay. Saya dapat rasakan hari ini saya akan kalah sebab saya pakai kasut tinggi. Sebab kalau saya tak pakai kasut tinggi, Noni nampak macam kayak air towel. Tapi saya. Tapi anda tak pakai kasut tinggi, okey? Pakai. Ya, cuma kalau saya tak pakai kasut tinggi, dapat macam kayak air towel. Macam kayak air towel. Kalau awak pakai kasut, kalau awak pakai kasut tinggi, dapat macam kayak LCC. So, jangan ke mana-mana. Tunggu bersama kami untuk melihat siapa yang akan menang distribution. Apa nak makan ni?